今天中午对上来呢，吃个的。哦，中午要把它烫完呢，火山啊，山不是也很好。那个不洗吧呢？哎，不洗吧，中午还能好一些。这样那个不那个。不洗你干，多不洗。哎，不洗你干。今天中午不洗哦。El mana thang ya? Bukan kau lain itu. Maka sini pilih yang mana tuan? Jangan sini pilih. Bukti kasih komen di mana? Ini ni example mana? Sorry, bukti yang. Ini susah sih. Jangan sini bau lo. Terima. Jangan sini ada nanti. Kalau ni pilih pada tomo. Alat ini ker. Kalau susah, keras lu. Ker kalau saya ini. Sungguh, sungguh saya lagi naik tokyo itu. Jee, siapa yang mana Ken Thamar naik? Baji sih. Boleh boleh. Bawa toro. Sini. Park naik di. Ini bawa park na. Ini. Ini. Idau sih, idau maksud. Ini. Ekta lucu itu, kemon. Tinta apa? Uji. Tinta. Idau no, idau no. Apa lagi ada? Ada itu lo. Tiktok naik ada ni, siapa ni? Hey, Parisang. Mia ke? Dia sok tak kemas sunai. Joing pak pak masa naik bokeh. Saya Michael bosan tu untuk oba. Ata kasih leh kau susah selaya masukanu kiri mi. Ata tak bosan selaya. Serok cok gram si video. Jangan cium payung suke. Serok rasis selaya cak malah zaitis. Kriko. Cium dai bar. Saya tu gram umpo. Bila pusai naik dai bar umi. Jangan cium bicho. Umpo cak gram si tau. Starting hidung bu.
Dalam ada. Ambo saca kerando, ambo saca kerana. Ambo nolak kan ya. Ambil foto.